Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pembukaan tender terbuka untuk projek-projek besar yang ada di Sarawak akan dibuka khas untuk para kontraktor Bumi Putra yang ada di negeri ini. Menurut Ketua Menteri Datuk Patigia Berzahari Tun Abang Haji Openg, setelah beliau bermesyuarat dengan pimpinan daripada PKMM, GPS dan Dewan Perniagaan dan Perindustrian Dayak DCCI, sebanyak 30% tender khas yang dibuka untuk kontraktor Bumi Putra bersaing secara sihat sesama sendiri untuk mendapatkan tender berkenaan. Mengulas lanjut, beliau berkata sekiranya cadangan tender terbuka itu sudah disediakan, semua pimpinan Persatuan Kontraktor Melayu Malaysia, PKMM Cawangan Sarawak Bumi Putra akan dipanggil dalam satu mesyuarat sekaligus membincangkan keputusan dan pendapat mereka. Dan saya telah berjumpa dengan pihak PKMM, pimpinan daripada GPS, pimpinan daripada DCCI tempoh hari. Selepas mesyuarat itu, saya telah panggil State Financial Secretary, Pegawai Kewangan Negeri, untuk mereka satu tah pendekatan tender di mana projek yang besar yang kita laksana di Sarawak, kita cari jalan 30% daripada kerja tersebut dibuka khas untuk Bumi Putra, supaya Bumi Putra sama-sama bersaing di antara Bumi Putra untuk kerja-kerja dalam pakej yang besar. Ini telah kita laksanakan di Sarawak Energy Berhad, SEB. Dan sekarang ini pihak pegawai kewangan negeri sekarang untuk mereka cara-cara ataupun atur, susun atur untuk kita membukakan cara-cara tender di mana sebahagian daripada kerja yang boleh dilaksanakan oleh orang Bumi Putra khas dibuka untuk Bumi Putra sahaja. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis makan malam dan peresmian mesyuarat agung tahunan PKMM Sarawak kali ke-20 tahun 2019 di Kuching. Tambah beliau lagi, kontraktor Bumi Putra yang tidak mempunyai peralatan seperti jentera boleh menyewa daripada Kerajaan Sarawak atau persatuan lain yang ada seterusnya dapat melancarkan kerja mereka serta meningkatkan prestasi mengikut tempoh yang ditetapkan. Pada majlis yang sama, Ketua Menteri Datuk Patigia Abang Zahari Tun Abang Haji Openg berkata Sarawak akan menjadi lebih sibuk dalam tempoh masa 6 tahun dari sekarang apabila kerajaan negeri akan memfokuskan pembangunan infrastruktur terutamanya di kawasan luar bandar. Menurut beliau, peruntukan yang digunakan sepanjang tempoh tersebut mencecah RM16 bilion yang melibatkan pelbagai projek pembangunan berkaitan. Jelasnya lagi, setiap wakil Dewan Undangan Negeri DUN akan disediakan peruntukan di bawah program transformasi luar bandar RTP termasuk Ahli Parlimen GPS lebih RM700 juta setahun untuk melaksanakan projek di kawasan masing-masing. Dan kalau kita campur dengan agensi ini, sekurang-kurangnya dalam masa 6 tahun kita akan sibuk. Kata orang Sarawak, kargo mulah barang-barang tu yang berjumlah kira-kira fikir saya RM16 bilion. Jadi ini adalah kerja-kerja yang menunggu untuk kita bangunkan negeri kita. Selain daripada itu, wakil-wakil rakyat pun ada special fund disebut sebagai RTP. Dan semua wakil rakyat kita, GPS termasuk Ahli Parlimen, tiap-tiap tahun tidak kurang perbelanjaan untuk kawasan-kawasan ini lebih kurang lebih daripada RM700 juta satu tahun. Justeru, setiap projek pembangunan infrastruktur itu akan melibatkan kontraktor Bumi Putra kelas F dan kelas tinggi dipilih melalui undian. Malah, beliau juga mengingatkan kontraktor yang dipilih menjalankan kerja dengan penuh amanah serta menggunakan peluang tersebut sebaik mungkin.
Pembesaran kampung akan dilaksanakan dengan menggunakan cara baharu iaitu dengan membuka lot tanah yang akan ditembok. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Zohari Tun Abang Haji Openg berkata beliau mahu membangunkan kawasan Maludam dengan cara terkini supaya dapat menyelesaikan masalah hakisan serta menyediakan kemudahan infrastruktur seperti jalan raya yang lebih baik. Jelasnya, kos untuk menembok lot tanah itu akan ditanggung sepenuhnya oleh Kerajaan Sarawak untuk mengelakkan kawasan tanah itu menjadi becak. Malah pemilik tanah hanya perlu membayar bayaran premium tanah sebanyak RM2,500 berbanding RM5,000 kadar yang ditetapkan sebelum ini. Beliau berkata demikian semasa berucap di Majlis Pecah Tanah Projek Rakyat Skim Pembesaran Kampung Maludam Fasa 1 dan Masjid Baru di Maludam semalam. Dalam pada itu, beliau mahu kawasan tersebut juga akan disediakan dengan kemudahan sistem perparitan konkrit dan kos pembinaannya ditanggung oleh kerajaan negeri, termasuk mahu residen bahagian Betong mengemukakan kertas cadangan untuk pembinaan pejabat daerah kecil Maludam yang baharu. Itu sahaja paparan untuk jam ini. Saya Nurul Ismail. Salam hormat dan jumpa lagi.